Pekerja wanita di restoran ni. Awak ni smart. Ramai pekerja wanita dekat Paikai Timur pergi-pergi dengan awak. Muyo! Tengok muka sikit. Tengok muka, tengok muka sikit sikit. Pada waktu ini, ada kekosongan. Kalau awak berminat, saya boleh meneruskan. Saya harap awak terima cadangan saya ini. Dah pasti. Saya pasti. Bos agak suka kalau awak datang awal ke tempat kerja. Okey.